November. 2, 3, 5, 8, 9er. Cleared IFR to Tango. November. Charlie. Mike. As filed. Maintain 3,000. Squawk 4700. Cleared IFR to Tango. November. Charlie. Mike. As filed. Maintain 3,000. Squawk 4700. November. 2, 3, 5, 8, 9er. November. 2, 3, 5, 8, 9er. Fly heading 270. Vectors for the visual. Runway 10. Climb and maintain 5,000. Heading 270. Vectors for the visual. Runway 10. Up to 5,000. November. 2, 3, 5, 8, 9er. November. 2, 3, 5, 8, 9er. Tango. Romeo. Papa. Golf. Altimeter. 2, 9er, 9er, 2. Tango, Romeo, Papa, Golf, Altimeter, 2, 9er, 9er, 2, November, 2, 3, 5, 8, 9er. November. 2, 3, 5, 8, 9er. Climb and maintain 5,000. Up to 5,000. November. 2, 3, 5, 8, 9er.